Hello, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel, aku Madinil. So yeah, aku hari ni nak buat video reaction lagi tentang trailer terbaru yang baru saja keluar malam tadi bersempena dengan Disney Plus Day, iaitu Baymax Official Trailer. So aku pun belum tengok lagi, malam tadi aku tak sempat nak buat reaction dia. Aku ada hal, so yeah, kita buat sekarang, let's go. Jomlah tengok sama-sama, aku pun belum tengok lagi. In 3 2, 1, let's go! Oh, sambungan daripada Big Hero 6. Okay. Baik, baik. Hello, I am Baymax, your personal health What's that? Masih sama. Masih sama. I am Baymax, your personal healthcare companion. Aduh, baik. I suggest daily exercise. I will find the nearest recreational facility using my state-of-the-art GPS locator. Found it. Oi, okay. How about that? 20 full minutes devoted to the application of Band-Aids. Oh, thank you, God. Baymax. Refill? Yeah! Ooh. My ankle. Oh, no. Do not worry, I will manage the cafe. Oh. Nice. Style. Kesian. Menunggu. Customer menunggu. Oh my god. Eish. Aduh eh, penutup tu. Aduh, customer dah stress. Steve? Oh. Wow. Baymax Disney Plus Hotstar. You have earned a lollipop. 2022 keluar guys. So yeah, trailer dia selama 1 minit 19 saat sekejap ya. Trailer ni dikeluarkan oleh Walt Disney Animation Studios YouTube channel dia. Korang boleh pergi tengok siapa yang belum tengok lagi. So yeah, basically dia sambungan daripada Big Hero 6 lah. Tu kita ni kehidupan Baymax pula kan. So yeah, dia pula boleh kerja pula, ganti mak siapa tu, ganti auntie tu pula kat cafe kan, cedera. So yeah, aku tak sabar nak tengok. Series kan lah, ni series. Tahun depan 2022, 2021 pun dah nak habis. So yeah, aku tercari-cari Marvel Studios Moon Knight semua tu. Semalam pun dia ada kat luar negara, trailer dia dah keluar, kat Malaysia belum lagi. So yeah, nanti kalau dah keluar dekat Malaysia, aku akan buat dia punya reaction. So kat Disney Plus Hotstar Malaysia cuma ada trailer Baymax je. So yeah. So yeah, apa pula pendapat korang terhadap Baymax official trailer ni? Dia sambungan terus daripada Big Hero 6 kan. Big Hero 6, siapa yang pernah tengok tu tahu lah Baymax ni ada dalam Big Hero 6 kan. So yeah, korang boleh je tinggalkan komen kat bawah apa pula pendapat korang terhadap official trailer Baymax ni. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye bye, assalamualaikum and peace ya. I'm so excited for this series. Let's go. I think I'm falling for you.